untuk sebarang penganjur yang ingin menganjurkan sebarang aktiviti hendaklah memberi notis 10 hari sebelum perhimpunan tersebut. Ini ialah mengikut undang-undang apa Akta Perhimpunan Awam. Sehingga kini tiada sebarang permohonan daripada pihak penganjur untuk mengadakan perhimpunan tersebut. Justru penganjuran perhimpunan ini adalah menyalahi undang-undang dan sesiapa sahaja yang menyertai akan diambil tindakan tegas berlandaskan undang-undang yang termaktub. Tuan dan puan, orang ramai diberi amaran supaya tidak menyertai dan menyokong usaha kumpulan ini kerana ianya menyalahi undang-undang dan kekecohan ini boleh mengganggu gugat ketenteraman awam orang ramai yang hadir dengan semangat dan harapan agar dapat menyambut tahun baru dengan kegembiraan dalam suasana yang aman damai. Pihak polis Kuala Lumpur tidak teragak-agak mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana pihak yang akan menjalankan aktiviti yang menyalahi undang-undang pada malam tersebut. We have already identified the people who are organizing this whole event from these four groups. Kita dah telah mengenal pasti siapa yang terlibat dan pihak polis tidak akan teragak-agak untuk menangkap mana-mana pihak yang akan mengganggu atau membuat kacau pada malam tersebut.